Golf, a sport which has always been known as an elitist recreational activity, is now contributing to the country through various sectors such as sports tourism, diplomatic relations, economic growth in related businesses, and many more. Malaysia's reputation as a golf haven was established in November 2014 when it was honored with the World Golf Awards 2014 Asia's Best Golf Destination Award in Portugal. January 1, 2012 marks the establishment of University Utara Malaysia's National Golf Academy, also known as the UUMNGA. The establishment of the academy was based on the Malaysian Education Ministry's confidence in UUM's ability to develop the nation's center of excellence for the sport of golf. UUM is committed to making the NGA a distinguished golf management association on par with its international parallels. As an organization that centers on academic study and training for international golf management, UUM has designed a blueprint for its programs utilizing current approaches in curricular design and development, which incorporates the latest precepts in golf management training used globally. At the National Golf Academy, University of Utara Malaysia, our trainees excel in both academics as well as in the sport. They are groomed and trained by certified coaches in an environment that is the envy of others. We envisioned that they do not only represent the university but the country at international tournaments as amateurs and ultimately as professionals. Aside from marshalling its efforts towards becoming a centre of excellence for golf, which offers professional training, the UUMNGA also offers consultation and facilitation services for researchers for golf development. This is to ensure that the UUMNGA becomes the primary source of graduates with expertise in golf, as well as the ASEAN region's main golf research and development center. The academy will also fulfill the demand for training in other significant fields related to golf. Golf-related activities have the potential to open up 100,000 career opportunities in the golf industry at both the national and regional levels. UUM has a clear vision for the sports of golf. We aim to emulate the approach in developed nations where national teams will form with humble beginnings at universities. Staying true to our forte as a university of management, UUM will be offering a new discipline of studies related to the golf industry. It is here that the UUMNGA will play a significant role by fulfilling the golf industry's demand for well-trained human capital. Your basic objective is to train people to play golf. The fundamentals of the game, right? How to putt, how to drive well, your short iron, mid iron, bunker shots, mental, other therapeutic courses to produce good golfers. It is my strong belief that the Center of Excellence for Golf Sport Program under the UUM National Golf Academy is the best model offered for the young golf talents to develop their game skills and also gain playing experience in tournaments, but at the same time, continuing their studies at the university for the purpose of equipping them with necessary academic qualification for their post-golf career phase later on. As far as it is known, UUM is the only public university in Malaysia that has a national golf academy sanctioned by the Ministry of Education, where scouted young talents in golf will undergo skill development and training sessions, but at the same time furthering their studies in bachelor programs. For me, that is the highest degree of acknowledgement a university could hope to achieve, and I believe that one day UUM can become the leader of excellence in golf at the regional level. To date, UUMNGA has won an impressive array of awards through its participation in several national and regional golf tournaments. It aims to raise its level of achievements to boost the image of UUM and the nation.
UUM National Golf Academy has given me so many chances to play golf in international tournaments at countries such as France, Taiwan, Indonesia, Singapore and Myanmar. This has enabled me to gain more experience when dealing with different golf courses, rules and organizing arrangements, and test my playing skill against other golfers from other countries. Besides providing platform for my academic study and golf training, UMGA also gave me the opportunity to experience firsthand on event management where I and my friends are tasked to organize golf tournaments such as Sintok Master, Golf IT Championship, Golf Remaja Kedah Championship and many others. In my opinion, sport and academy must complement each other where we have managed to done it excellently here in academy. The academy and golf aspect are very well balanced and structured in UUMNGA as we are given specified schedule to train for golf and ample time for our study. I strongly believe that the future work setting in golf industry needs more workforce that have the best of both sides in academic as well as in golf. Through UUMNGA program, I have the advantage of developing and advancing my golf playing skill under professional coaches, while at the same time able to further my study at the bachelor level. After graduating, I immediately venture as a professional golfer. Currently, I'm playing at the Malaysian PGM Tour, Asian Development Tour and also Asian Tour. I started joining UUMNGA on 2017 as a golf coach because I want to contribute back to the university who helped me to become what I am now. At the same time, I am also pursuing my goal of becoming a successful professional golfer. With its well-equipped facilities and excellent course, UUM has everything the aspiring talent need to become an outstanding golfer. The establishment of a golf development academy under the guidance of a university is to complement the excellence programs with a guided, efficient and organized development system. Moreover, the academy is expected to produce professional graduates who will meet the demand for expertise in the nation's developing industry. Welcome to UUM National Golf Academy. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame. You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero. You could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people. Do it for your pride. You're never gonna know if you never even try. Do it for your country. Do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Politicians, be preachers, yeah. Be believers, be leaders. Be astronauts, be champions. Be truth seekers. Be students, be teachers. Be politicians, be preachers, be preachers, yeah.
be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the Hall of Fame. In lights, he just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he Assalamualaikum dan selamat pagi. Mana gambar saya ni? Ada? Ah, hari ni kita lain sikit. Kita warm up pagi-pagi ni. Okay, kita dah ke episod ke-19 Biskut Kering Kopi O bersama Academy Golf National UMNGA. Saya nak jemput hari ni lain sikit lah sebab golfer kan. Golfer kena lain sikit. Saya nak menjemput panelis kita untuk hari ni. Yang pertama sekali, Syazanur Iman Salinin merupakan pelajar Academy Golf. Silakan dek, jemput datang. Okey. Saya juga nak jemput coach Encik Wan Rosni Wan Cik merupakan ketua jurulatih golf Academy Golf National. Selamat datang coach. Dan yang tak lain dan tak bukan orang penting ni, Profesor Madya Dr. Muhammad Sobridon, pengarah Academy Golf National. Selamat datang doktor. Okey. Ada nak warm up tak? Tak ada. Semua dah panas, dah panas. Okey, jom kita duduk. Okey, hari ni kita bersama dengan golfer-golfer dan juga coach. Kita di webex juga ada dua orang, orang penting dalam Academy Golf. Pertama sekali, saya nak perkenalkan Muhammad Wafiuddin Abdul Manaf merupakan tutor Academy Golf National. Selamat datang Wafi. Mana Wafi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan juga kita ada Hilfrah Tan, Assistant Manager Golf Operation Kota Sri Mas Golf and Country Club Nilai. Hi Hilfrah. Morning. Morning. Okey. Hari ni ramai golfers tengok ni, mesti nak tahu berkenaan dengan Academy Golf National kan? Okey, UUM sebenarnya ada Academy Golf National ataupun UUM National Golf Academy. Okey. Saya nak tanya teruslah soalan sebab ramai dah menunggu dan nak tahu sangat ni. Apa uniknya AGN? Boleh tak? Mesti dekan lah nak jawab kan? Silakan dekan. Bukan dekan, pengarah. Maaf. Sama lah. Sama je. Okey, silakan Dr. Sobri. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Apa khabar semua? Hifera, Wafi dan semua yang mengikuti program FB Live bersama AGN pada pagi ini. Terima kasih Puan Nazlin ya. Daripada unit pemasaran UUM kerana sudi menjemput kami pada pagi ini untuk kami sama-sama berkongsi lah maklumat-maklumat berkenaan dengan Academy Golf National, program-program yang kami laksanakan lah, termasuklah program-program pengajian dan juga program latihan pembangunan atlet-atlet golf di Universiti Utara Malaysia. Jadi soalan pertama daripada Puan Azlin tu, apakah uniknya Academy Golf National? Sebenarnya banyak keunikan ya Puan Nazlin. Yang pertama sekali, kalau kita lihat Academy Golf National UUM ni adalah satu Academy Golf yang mendapat pengiktirafan lah daripada Kementerian Pengajian Tinggi
KPT kita, di mana KPT telah pun memberi mandat kepada UUM sebagai sebuah pusat kecabangan sukan golf. Dan di Malaysia ni kita satu-satunya IPT yang diberikan mandat tersebut pada tahun 2010 bulan Februari. Jadi daripada situ kita lihat Akademi Golf Nasional ini berkembang lah, ya. Dan pada 2012 Akademi Golf Nasional ditubuhkan dan PKS Golf ni ditempatkan di Akademi Golf Nasional. Ini sebenarnya berdasarkan kepada dasar pembangunan sukan golf, sukan IPT, ya, iaitu kementerian cuba untuk mewujudkan lebih kurang 30% daripada atlet-atlet negara datangnya daripada mahasiswa. Jadi sebenarnya tahun 2016 kita dah mencapai, ya, 2018 pun dah mencapai sebanyak 50%. Jadi sekarang ni kita nak bergerak daripada 50% dan menambahkan lagi lah jumlah mahasiswa yang mewakili negara. Dan kita di Akademi Golf Nasional ni dipertanggungjawabkan untuk menghasilkan atlet golf negara. Dan itu yang pertama. Dan yang kedua, Akademi Golf Nasional UUM ni sebenarnya ialah satu-satunya akademi yang komprehensif. Yang maksud saya komprehensif di sini ialah AGN, singkatnya AGN lah. Kita menawarkan program latihan dan pembangunan untuk atlet-atlet golf di universiti, dan pada masa sama kita menyediakan program pengajian, ya, sehingga ke peringkat ijazah sarjana muda. Dan kalau kita lihat, tak ada lagi lah sebenarnya akademi golf di Malaysia yang sama dengan kita, ya, sama dengan UUM. Hanya di UUM. Hanya di UUM, ya, hanya di UUM yang ada program yang komprehensif. Pelajar masuk ke sini selepas daripada SPM menerusi program perantara yang kita laksanakan selama setahun dan berlatih golf, ya, meningkatkan prestasi golf kalau boleh dengan mewakili negara. Dan pada masa sama kita sediakan program-program pengajian, sebagai contoh macam Wafiuddin, macam Hilfera, ya, di samping mengasah bakat golf, dia juga belajar di sini Bachelor of Communication, dan sekarang ni kita ada Bachelor of Business Administration in Golf Management. Itu sedikitlah penerangan awal. Terima kasih. Itu dia. So sebenarnya Universiti Utara Malaysia telah dipilih untuk mengadakan Akademi Golf ni. Hanya satu je di Malaysia. Satu saja. Satu-satunya di Malaysia. Okey. Kita nak dengar suara coach lah. Selalu coach kat tengah padang je dengar, kan, ataupun dalam kelas. Okey, saya nak jemput coach. Saya nak tanya coach sikit. Boleh tak coach terangkan bagaimana sistem ataupun kaedah latihan yang diberikan kepada atlet golf di AGN ni? Silakan coach. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Sistem latihan kita di UUM dengan pelajar-pelajar Akademi Golf, kita ada latihan sebanyak kurang-kurangnya 20 jam seminggu lah. 5 hari seminggu 20 jam. And then dia lebih kurang 1 hari 4 jam. And then bermula pukul 8 hingga pukul 12 lah. And then sebelah petang tu mungkin dia orang ada dia punya assignment dengan kerja-kerja lain, kan. So kita pastikan yang setiap hari ni dia orang menjalani latihan 4 jam, ada yang bermain latihan di padang ataupun latihan mempertingkatkan kemahiran putting ke, chipping ke. Alright, and then padang kita pun cukup untuk international standard 18 lubang. So itu je kita punya ni. So satu hari 4 jam, 5 hari seminggu, yeah. Betul, eh? Intensif tu. Tapi kalau masa musim cuti, pelajar kita akan berada dalam kampus. Oh, ya, okey. Seharian dia akan berlatih, termasuklah dengan fitness dan sebagainya. So bukan hanya golf lah, fitness semua sekali lah.
Dan dia, kita akan hantar pelajar-pelajar kita ke pertandingan dengan peringkat antarabangsa dan tempatan. Okey, itu kejap lagi pun ramai nak tahu tu pertandingan mana yang kita dah ceburi kan. Okey, saya nak tanya adik Sazano ni sekarang ni nak tanya alumni kat sini semua hebat-hebat. Saya start dengan yang adik Sazano lah sebab dia existing student kan. Mungkin Sazano boleh kenalkan diri dan bagi tahu sekarang ni semester berapa dan macam mana pengalaman belajar di Academy Golf ni. Silakan adik. Okey, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sazano Iman bin Salinin. Saya berasal dari Kuala Lumpur. Saya merupakan pelajar atlet golf nasional National Universiti Utara Malaysia dan merupakan pelajar tahun akhir ijazah sarjana muda komunikasi. So saya sudah berkecimpung dalam dunia golf ini sejak saya berumur dari 9 tahun sehinggalah sekarang. Dan pada mulanya saya diperkenalkan sukan golf ini oleh ayah saya sendiri dan sekarang saya berada di bawah program latihan Academy Golf National di mana dikendalikan oleh coach saya iaitu Pro Wan Rusni Wan Cik di mana beliau telah banyak bantu saya untuk di mana saya berada sekarang. Okey, Academy Golf National ini dia dah membantu saya, banyak membantu saya terutamanya dari memberi laluan kepada saya untuk saya menyambung ijazah dan pada masa yang sama saya dapat apa namanya? Upgrade your skill. Yes, mengembangkan golf bakat saya dalam sukan golf. Dan alhamdulillah lah, AGN ni dia banyak memberi peluang kepada bakat-bakat muda untuk terus berkecimpung dalam dunia golf ini dan pada masa yang sama sambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Okey, saya telah menyertai pelbagai kejohanan dalam peringkat antarabangsa seperti yang berprestij di peringkat antarabangsa seperti World University Games dan World University Championships di Taiwan, di Filipina, di Perancis dan juga mewakili Malaysia untuk Southeast Asian Team Championship di Myanmar dan Indonesia. Okey, sepanjang saya berada di AGN, pencapaian saya yang boleh dibanggakan lah. So, saya rasa saya berjaya memperoleh pingat emas untuk Sukma di Perak 2018. Itu memang boleh dibanggakan tu. Okey, then alhamdulillah. Pingat Perak di Sukan Universiti Asia University Games Asian, 2018 di Myanmar dan juga berjaya memperoleh beberapa pingat emas untuk UUM dalam beberapa kejohanan golf IPT. Itu dia. Sebenarnya saya rasa Dr. Sobri, UUM ni menjadikan platform untuk sesiapa yang ada minat dan juga bakat dan skill dalam golf tetapi dalam masa yang sama pelajaran akademik tidak dilupakan. Betul tak Dr. Sobri? Betul. Jadi kita bermula pada awal sebenarnya Puan Nazlin ya. Jadi bakat-bakat muda selepasan SPM sebagai contoh yang mempunyai kemahiran dalam sukan. Kita ada satu track atlet ya, kita panggil track sukan yang boleh digunakan untuk memasuki ke program BBA kita. Jadi kita ada satu program yang kita namakan program perantara. Ini seperti program bridging, it's a one year program. Okay. Jadi pelajar-pelajar lepasan SPM yang memiliki syarat-syarat SPM dan juga mempunyai handicap 10 ke bawah dalam sukan golf. Handicap 10 ke bawah. Ya, dan dia kita akan temuduga dan melihat kemahiran bermain. Seterusnya jika diterima masuk, dia akan masuk ke program perantara kita selama setahun menjalani latihan dan juga mengambil lebih kurang 8 kursus selama setahun, 2 semester. Dan seterusnya akan masuk ke program BBA Golf Management yang kita tawarkan. Yang ditawarkan. Dan program BBA Golf Management ini dia tidak sahaja tertakluk kepada pelajar-pelajar yang berkemahiran golf. Pelajar-pelajar yang lepasan SPM ataupun STP ataupun matrikulasi dan diploma yang ingin mengikuti program kita boleh saja memohon menerusi UPU. Oh, boleh. Jadi kita ada dua saluran lah. Okay. Satu saluran
bakat sukan, okay, iaitu program perantara setahun di UUM, okay, ataupun program dia boleh memohon melalui UPU. UPU. Ya, okay. UPU bulan 9 lah. Bulan 9. Bulan 9 kan kita buka. Okay. Tadi sebab saya tertarik, kebanyakan golfer ni dia start daripada macam coach cakap lah, daripada muda, usia yang muda kan. Tu saya rasanya berkait dengan Wafi tu. Wafi pun rasanya start early. Betul tak Wafi? Okey, saya nak perkenalkan Wafi ni sebenarnya dia pemain pro. Betul tak coach? Betul eh? Betul eh? Ha. Wafi, sila perkenalkan diri dan juga cerita sikit lah pengalaman selama di Academy Golf National. Sebab Wafi ni pun sekarang tutor ni di AGN. Silakan Wafi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wafi Udin Abdul Manaf. Dan saya merupakan antara salah seorang pelajar batch yang pertama atlet golf UUM di bawah program kecemerlangan sukan, iaitu PKS Golf, yang kita start pada tahun 2010 pada awalnya, yang kita ditempatkan di pusat sukan UUM pada masa tu. Dan kemudian program PKS ni dipindahkan kepada AGN pada tahun 2012, dan pelaksanaan program ni dia lebih teratur sebab adanya PTJ yang lebih khusus untuk mentadbir dan lebih fokus kepada sukan golf lah. Dan kami diterima masuk untuk bermain golf dan juga belajar di universiti berdasarkan kepada bakat golf dan juga memenuhi syarat-syarat minima SPM. Jadi bagi saya ini merupakan satu jasa dan bakti AGN sendiri kepada komuniti, terutamanya sukan golf, sebab membuka peluang kepada saya dan juga rakan-rakan lain pada ketika itu masih lagi orang cakap bakat muda dalam sukan golf. Sehingga sekarang rata-rata atlet sukan, di mana sekarang kalau kita tengok rata-rata atlet sukan dia tak ada mempunyai pencapaian akademik yang cemerlang kerana terpaksa mengorbankan masa dan latihan. Jadi lepas SPM ramai yang atlet yang masih lagi tak tahu haluan mana dia nak pergi, dia terumbang ambing. Dia tak tahu mana satu jalan dia nak pilih, sama ada dia nak sambung, dia nak teruskan study ataupun dia kena korbankan study ataupun dia kena pergi ke sukan yang dia cuburi. Jadi wujudnya AGN ni, dia merupakan salah satu wadah, merupakan wadah yang cara untuk kami sebagai atlet muda pada ketika itu untuk terus berkecimpung dalam sukan golf di samping boleh meneruskan pelajaran di peringkat universiti. Dan ini merupakan satu ruang peluang yang cukup bermakna dan perlu dimanfaatkan bagi semua yang diterima masuk ke AGN, kerana bukan semua boleh menikmati dan menjalani pengalaman belajar sambil menjadi atlet. So pada mulanya, masa saya masuk UUM ni, saya tertanya-tanya juga macam mana nak seimbangkan antara belajar dan golf, sebab saya pun akademik tak berapa nak pandai juga masa tu. So sebab kita dulu sering dengar lah bahawa bila kita masuk universiti, tugasan banyak, kuliah pack dan hari-hari, sehingga kadang tak ada masa untuk diri sendiri pun. So Alhamdulillah AGN ni dia telah membangunkan satu rangka struktur pengajian yang lebih komprehensif dan menyeluruh, dengan mengambil kira keperluan pengajian dan juga program latihan golf serta penyertaan ke kejohanan-kejohanan. Walaupun sedikit mengambil masa untuk grad, macam saya sendiri, saya ambil masa buat degree 7 tahun. Sebab apa, ada semester yang saya terpaksa defer untuk fokuskan kepada golf, tapi benda tu berbaloi untuk saya. Dan semasa saya berada di AGN juga, saya juga berpeluang untuk menyertai kejohanan-kejohanan yang lebih yang berprestij, tempatan dan juga kejohanan-kejohanan antarabangsa. Sepertinya macam saya dapat wakil UM dan juga Malaysia ke Asian University Game di Chiang Mai, iaitu Temasya Sukan Universiat di Shenzhen, China, World University Championship, dan juga bila kita perform di AGN, kita ada link dengan Persatuan Golf Malaysia, dan situ Persatuan Golf Malaysia boleh tengok kita punya prestasi dan kemungkinan dia boleh menghantar kita ke kejohanan-kejohanan antarabangsa yang lebih tinggi. Dan pencapaian saya yang paling saya tak boleh lupakan semasa bergelar atlet golf di AGM di UUM adalah mempunyai pingat gangsa di Sukan Si Myanmar 2013. Dan setelah tamat pengajian pada 2016, saya mula bergerak sebagai pemain golf profesional, dan pada ketika itu saya telah berjaya bermain di dalam kejohanan-kejohanan
Malaysian Tour, Asian Development Tour dan juga Asian Tour. Saya kemudiannya menyertai AGN sebagai jurulatih golf pada 2017 kerana saya rasa sudah masanya apa untuk saya untuk menyumbang kembali kepada UUM dan juga akademi yang telah banyak membantu saya dan memberikan peluang yang amat bernilai kepada pembangunan peribadi saya sendiri. Dan pada masa yang sama, impian saya bergelar pemain golf profesional yang berjaya tetap diteruskan walaupun seiring dengan tanggungjawab hakiki saya iaitu sebagai pembantu jurulatih. Dan sekarang saya telah dilantik pula sebagai seorang tutor di AGN pada tahun 2020 dan saya masih ada dalam tempoh cuti belajar yang dijangka akan tamat pada tahun 2022 dan saya rasa ini merupakan satu platform yang tepat dan sesuai bagi saya untuk berkongsi sempena ilmu, idea saya, pandangan dan pengalaman kepada generasi baru di UUM berkenaan dengan pengurusan golf dan juga sukan golf sebagai staff akademik UUM. Tapi saya masih kekal dengan jiwa saya sebagai pemain golf profesional dan saya akan tetap berkecimpung dalam sukan golf secara seimbang. Dan mengenai iaitu program pengajian BBA Golf Management di mana saya teruja dengan penawaran program akademik iaitu program akademik yang sulung di AGN selepas dinaik tarafkan sebagai pusat pengajian iaitu BBA Golf Management. Yang saya lihat dia benda ni melengkapi falsafah kewujudan AGN itu sendiri iaitu melahirkan pemain golf yang berpendidikan tinggi. Program ini juga dibuka kepada para pelajar yang tidak pernah bermain golf dan mempunyai potensi tinggi sebagai pengeluar kepada tenaga kerja profesional dalam industri. So mungkin ini akan mungkin berpeluang untuk menceburi dalam industri golf sebab golf ini industri dia sangat besar dan kita cukup tuah kerana di UUM ada segala yang boleh membantu AGN untuk terus maju dan kekal relevan dengan kemudahan sukan golf yang lengkap contohnya seperti 18 lubang padang golf yang cantik, driving range, practice green, pagi electric club golf dan peralatan-peralatan saintifik. Peralatan-peralatan saintifik ni yang paling menarik sekali sebab latihan yang kita lakukan untuk atlet golf di UUM ni adalah berdasarkan sport science yang yang Coach Rosni terapkan dan juga penggunaan barangan saintifik ini adalah sangat membantu untuk atlet-atlet untuk lebih maju dalam sukan golf. Dan apa diharapkan AGN ini dapat melahirkan pelajar atau atlet golf yang bukan sahaja cemerlang dalam sukan golf tapi juga sebagai tenaga profesional bagi industri golf ini sendiri. Betul. Itulah dia. Alhamdulillah. Wafi ni adalah antara produk yang dikeluarkan oleh AGN yang antara yang terbaik, betul ya. Tuan Syafi. Kami amat berbangga lah sebenarnya Betul, okay. Betul. We are so proud of you. Pencapaian sukan golf dan akademik juga dalam masa yang sama. Dan sekarang dah jadi tutor dah. Dia contribute back to AGN yang telah melahirkan dia. Alhamdulillah, semoga ramai lagi selepas ni akan dilahirkan orang seperti Wafi ni. Ya. Betul tak? Okey, kita nak dengar Fira. Fira, mana Fira kita? Fira mungkin boleh ceritakan, kenalkan diri Fira dan juga cerita sikit pengalaman Fira semasa belajar di AGN. Silakan Fira. Okay, my name is Fira Tan. I am one of the plenary golf athlete of for golf PKS program under UMNGA together with Wafi and five other friends. So I am currently actually working as an assistant manager in golf operation at Cortes Rimas Golf Club. Well, UUMNGA actually provide me with the opportunity to pursue golf as well as studying under bachelor degree. Then I found that the program was very balanced and comprehensive in a way that make my journey from my enrollment until my graduation become to the happy and enjoyable memory last. And then we also actually enrolled in a certification program and a skill-based workshop on the field of the better equipped ourselves ability to cope with the demands of the sports. For example, we actually undergone sports science courses, RNA golf
rules courses and also sport courses, sport massage courses. Yang tu semua kita undergo during my study for apa tu masa belajar di UM lah, di UM ni. And then this given me added up value and to compete in the job market as well, in the sport itself lah. Besides that, we actually also apa tu? Hold on, yeah. We also took up the golf management minor program with 6 courses during our study. Which first year kita study pasal introductions to golf industry, and then second semester golf club and resort management, and then continue with golf shop operation, managing golf lesson, turf management, and also issues in golf management. Yang ini we studied before the BBA's golf management offered lah sebelum UMNGA offered BBA tu. Okay, so Afira actually took the BBA yang first batch tu eh? No. Bachelor this was before. Oh, bachelor communication. Okay, before the BBA golf management. The course that we took before the BBA. Yep. Golf management. Sebab BBA. Mungkin doktor nak cerita sikit pasal BBA Golf Management sebab tu. Sebab BBA Golf Management ni kita mula offer pada 2019. Okay. Kita punya first intake 2019 bulan 9 dan second intake 2020. Okay. Iaitu, jadi macam Hifera, Wafi, Zano, dia masuk awal sebelum itu lagi. Jadi bila awal tu kita letakkan di Bachelor of Communication. Okey. Apa yang uniknya sebenarnya program BBA Golf Management ni, Doktor? BBA Golf Management ni sebenarnya amat unik lah ya. Sebab kita pertamanya kita menawarkan program ni secara 3U1I. 3U1I? Maksudnya program 4 tahun. Okey. Jadi 3 tahun pertama tu akan pelajar-pelajar akan belajar di universiti. Okey. Ya. Yeah. Dan pada setahun yang terakhir tu dalam golf concentration-nya kita akan letakkan pelajar kita di industri. Industri berkaitan golf. Kebanyakan program yang ada dia menawarkan hanya 6 bulan. Betul, dia macam internship lah ni. Ya, internship tetapi kita berlainan sedikit sebab bila first semester ketujuh sebagai contohnya bila berada dalam industri, kita menganjurkan yang lebih berstruktur lah. Ada 5 modul yang perlu dibuat dan disupervise oleh pemain industri. Okay. Selama satu semester. Satu semester. Okay. Dan kemudiannya pelajar akan meneruskan latihan industri. Jadi setahun lah dalam industri. Jadi pelajar-pelajar, apa yang pelajar kita belajar semasa di universiti boleh apply setahun di industri. So dia ada one to one punya dengan kita akan ada instructor daripada industri yang akan mengajar, yang akan melihat perkembangan, menilai pelajar-pelajar kita di industri. Menarik, itu yang unik dia. Ya, itu yang uniknya Itu yang uniknya ni. Okey, kita sebenarnya nak berhenti berehat sekejap. Selepas ni kita sambung dengan coach. Banyak yang coach nak share dengan kita. Betul tak coach? Okey, kita nak berhenti berehat. Kita nak bagi pada tadi tu pelajar-pelajar ataupun saya nak jemput Dr. Sopri kan? Dr. Sopri. Coach ada nak kenalkan nak bagi tips ni. Kita bawa padang golf kat sini tau. Tu dia. Silakan coach. Sebab dia golfer, dia kena lain sikit. Baik, ni kita akan tunjukkan cara keset, latihan jom putting. Tengok kat selalu dapat tengok ni. Latihan putting yang kita buat di biasa kita buat di green, cuma hari ni kita bawa putting mat lah, atau putting mat. Dan sebab atlet kita ni pun we consider elite atlet, jadi kita buat bila dia praktis kita kena beri halangan dekat dia. Alright. Kita biasa gunakan rail track. Yang ni kita panggil rail track.
kalau kita, kalau you part tidak tepat, bola tu akan melirik ke tempat lain. So feedback ni cukup penting. Feedback untuk penting, cukup penting waktu kita buat latihan. So biasanya kalau pukulan tu pukulan elok, dan bola tu akan jalan di atas track dan terus masuk lubang. So feedback latihan memang kita guna pakai untuk memudahkan latihan, memberi semangat kepada diorang, kepada pemain yang menjalani latihan. Okay, lagi satu. Ni nak kena minta dia buat miss pula. So dia punya feedback ni, kalau kita pukul tak betul, dia punya kedudukan club face tak betul, bola tu akan lari jauh sikit. So kita minta dia miss satu. Okay, so that's the feedback yang kita dapat. Lagi satu tu. Kali ni bagi belah kanan. Feedback ni akan memberi motivasi untuk pemain, untuk pelajar, supaya dia lebih, apa orang kata, lebih, bila ada challenge, bila dia fail and dia try to overcome that one. So ini salah satu cara kita meningkatkan dia punya feedback dan prestasi. Okay. So memang kita satu hari dalam 10-15 minit, memang kita akan spend setiap hari untuk latihan ni. Okay. Okay, tujuh. Itu tips yang sangat berharga tu hari ni untuk golfer-golfer. Ada lagi ni ke producer? Ada lagi? Tak ada kat sana. Okay, saya nak tanya coach ni. Apakah kejohanan-kejohanan yang disertai oleh atlet-atlet golf AGN ni, coach? Okey, untuk latihan, objektif latihan ni lah, memang kita nak bawa atlet-atlet ni ke peringkat tinggi, and then kita ada target setiap tahun latihan kita ada untuk kekejohanan universiti dunia dan kejohanan universiti Asia. Dan juga beberapa kejohanan besar seperti Malaysian Open, SEA Games dan Asian Games. Itu kita punya target. So untuk sampai kat situ, part of the punya, itu international level, part of the program nak sampai ke World University, kita akan menyertai beberapa kejohanan tempatan. So yang kejohanan tempatan ni cuma kebanyakan dia, kita ada buat sesi pemilihan. Hanya pemain-pemain yang terbaik saja kita akan hantar ke kejohanan-kejohanan tempatan untuk mempertingkatkan dia punya prestasi supaya dia boleh pergi ke peringkat tinggi Asian Games dan SEA Games dan juga World University. So memang banyak pendedahan lah. Cuma kalau saya boleh tambah dalam sekarang ni pelajar-pelajar kita dalam senarai Malaysian local based player kan. Wow. Kita ada 6 pelajar sekarang. Okay. Dalam AGN sekarang. AGN. Mm-hmm. Ya, dalam senarai pemain Malaysia local based. Local based. Local based. Dan insyaAllah bila ada kejohanan-kejohanan, mereka ni akan dipertimbangkan lah untuk mewakili negara. Ya, so nama tu dah ada dah. Nama dah ada dalam ada. Ni kita nak meramaikan lagi ya. Kita sebenarnya dalam industri golf ni ya, kita tengok dan hasrat KPT sebenarnya untuk melahirkan thinking athletes. Jadi thinking athletes thinking ni better. Athletes. Ya, dia boleh membuat keputusan yang lebih baik semasa bermain dan sebagainya. Betul. Ini strategi. Ya, ini berdasarkanlah kepada dasar pembangunan sukan KPT lah. Ini kita menyahut cabaran tu sebenarnya. Thinking athlete, narik sangat tu. Thinking athlete. Okay, saya nak tanya dekat Dr. Sobri juga. Graduan AGN ni kan, apakah bidang kerjaya yang mereka boleh ceburi bila sebenarnya kita hari ni pun kita ada living examples ni yang depan-depan kita kan. Itulah. Kita ada Wafiuddin ya, kita ada Hilfira Tan ya. Yang ini memang graduan kita lah. Yang memang dah pun macam Wafi, dia menjadi seorang pemain profesional. Betul. Kan? Dan pada masa yang sama,
dia juga coach dan pada masa sama dia juga menjadi tenaga akademik. Tenaga akademik. Ya. Jadi itu itu satu benda yang kita boleh nampak apa yang kita boleh hasilkan. Hilfera menjadi profesional dalam golf industry. Ya, dia sekarang assistant manager golf operation dekat Kota Seri Mas. It's a very good position. Kita juga menyediakan pelajar-pelajar kita dalam lain-lain industri juga, bukan sekadar industri golf sajalah. Lain-lain industri, rakan-rakan Wafi dan Hilfera ada yang sekarang ni bekerja dengan dengan industri perbankan. Ada yang sebagai pegawai tadbir diplomatik. Jadi dia orang dah ada ijazah sarjana muda. Dan dengan adanya kemahiran golf, dia menjadi satu nilai tambah lah, kepada pelajar-pelajar kita. Dan so far, bila kita buat tracer study kita secara dalaman AGM, AGN, kita lihat semua graduate kita ni mempunyai pekerjaan. Ya, sama ada dengan sektor kerjaan, sektor awam ataupun sektor swasta. Ada juga yang berkecimpung menjadi usahawan, ya, yang membuka club fitting, store, ya, dan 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 sebagainya. Jadi alhamdulillah lah, jadi terdapat banyak permintaan kepada pelajar-pelajar kita ni lah. Dia bukan hanya kecil kepada skop golf, tapi sebenarnya lebih luas, luas lagi. Luas, apabila kita ada BBA Golf Management ni, saya rasa dia lebih luas lagi lah, ya, peluang kepada graduan kita. Yang confirmnya, sebagai contoh macam Zano, so Zano sekarang dia dah menjadi pemain profesional golf. Wow, ya, alhamdulillah, tahniah. Dan dia pun dah boleh kalau lepas belajar nanti dia nak pergi apa bermain peringkat profesional. Itu tak jadi masalah, dah boleh. Jadi ini ini sebagai satu career kepada Zano. Ya, tapi Zano pun saya tengok sekarang ni dah pun bercita-cita, bercakap-cakap nak menyambung pelajaran juga. Lagi baik. Peringkat masters itu lebih, lagi baik. Lagi bagus. Dan dan ramai lagi lah pelajar-pelajar kita yang juga sekarang ni boleh menjadi status professional player. Cuma masa belum sampai. Belum sampai. InsyaAllah. Saya nak tanya ke Fira, bagaimana pengalaman di Academy Golf National ni dia membantu dalam kejayaan Fira sekarang? Silakan Fira. It helped me a lot. Yeah, it's give me apa tu? I don't know what to say, but it helped me a lot. Sebab dia bagi extra apa tu? Knowledge about this. Not only kita bermain golf, but management. Also kita belajar in managing the course, managing the club. That's why the yang 6 subjek tadi saya ambil sebelum BBA wujud tu, dia banyak membantulah. So sebenarnya dia apply management pun management skill. Jadi kalau macam BBA sekarang ni, Hilfera sekarang BBA Golf Management dia ada 57 kredit yang berkaitan dengan golf. Lebih besarlah dia punya concentration tu. Jadi saya rasa itu kita akan lebih membantulah pelajar-pelajar kita nanti. Saya nak tanya Ustaz Zanur. Okey, habis ni apa Ustaz Zanur punya plan? How do you want to contribute back to the golf ataupun Saya plan selepas habis tadi ni saya mungkin dalam 2-3 tahun saya akan terus masuk kepada bidang career golf saya, iaitu mungkin saya akan pergi ke Asian Tour dan seterusnya European Tour dan dalam masa jangka masa 4 tahun ni saya akan cuba melayakkan diri saya ke Olimpik di Paris 2024. Amin. Dan seterusnya saya harap saya akan kekal di dalam top 50 di dalam Asian Tour dan European Tour. Okey, dan pada masa yang sama saya mungkin akan melanjutkan pelajaran saya secara part time dan saya ambil slow-slow lah, saya tak nak rushing semua. Untuk saya further study dalam bidang golf ini dan juga saya mungkin akan berfikir untuk apa memberi sumbangan saya kepada Akademi Golf yang banyak membantu saya dalam perkembangan golf saya.
memberi sumbangan eh, yeah. Menabur bukti. Menabur bakti ya, yeah, menabur bakti. Kerana telah disemaikan apa ni? Kita kan ilmu, budi dan bakti seperti mana kita punya moto UUM lah. Saya doakan semoga Sazanul akan terus cemerlang. InsyaAllah. Okey. Wafi, apa plan Wafi selepas ni? Saya lepas ni saya habiskan study, iaitu sebenarnya saya kena habiskan sampai ke PhD dan pada masa yang sama saya masih fokus terhadap career golf saya, sebab itu sebenarnya impian dan cita-cita saya. InsyaAllah kalau habis daripada PKP ni, tournament boleh start balik, saya akan fokus terhadap latihan dan juga daripada dalam masa yang sama saya akan fokus juga untuk habiskan master dan juga PhD. Saya rasa saya boleh lakukan sebab dulu saya tak jangka yang saya boleh habiskan degree dengan saya boleh achieve professional golfer, dan saya rasa tak mustahil untuk saya lakukan sekali lagi untuk habiskan master dan juga habiskan PhD dan juga achieve dalam sukan golf. InsyaAllah. Kita doakan. Okey, Dr. Sobri, ada satu soalan ni lah. Soalan ni sebenarnya soalan stereotype. Sebab apa tahu, bila kita bercerita tentang golf ni, selalu orang cakap golf ni adalah satu sukan yang terlalu elit, mahal, tak sesuai untuk semua orang. Mungkin sebagai pengarah Akademi Golf, mungkin Dr. Sobri boleh cerita sikit lah, kupas sikit lah topik ni. Silakan. Sama ada golf ni sukan elit lah ataupun mahal lah. Stereotype kan, kalau cakap lah, golf je, mahal lah, elit lah, untuk orang kaya je macam tu. Saya ingat perception tu masih ada lah sampai sekarang kan. Betul. Dan sebenarnya kalau dulu-dulu ni memang golf ni dikategorikan lah sebagai sukan elit, mahal kan. Dan dimain oleh pegawai-pegawai, atasan, orang-orang yang berada dan sebagainya kan. Tapi over time kita lihat macam saya tengok macam Tiger Woods sebagai contoh, dia banyak lakukan supaya golf ni boleh diterima oleh masyarakat umum kan, dia punya aura dan sebagainya kan. Tapi sekarang kita tengok golf ni siapa-siapa boleh main. Sebenarnya kalau nak main golf ni, saya ingat kalau sekarang ni, musim sekarang ni, kayuh basikal lagi mahal. Ya, betul. Basikal pun dah RM10,000. RM10,000 ya, pun ada, doktor. Dan kalau kita nak main golf ni, kita tak perlu pun ada golf set yang mahal-mahal. Ya, pada peringkat permulaan ni, kita ada untuk beginner, kita ada untuk intermediate, dan kita ada untuk advanced player, golf set. Ranging daripada RM1,000, adalah yang mahal RM10,000, RM15,000 pun ada. Jadi kita dapatkanlah golf set yang sesuai untuk kita, dengan keperluan kita, dengan keupayaan kita, wang ringgit dan sebagainya. Dan kalau kita nak pergi main golf, kita akan engage dengan coach, dapatkan golf lesson yang agak sederhana harganya, dan seterusnya boleh je pergi ke club golf, contoh datang ke club golf UUM. Itulah saya sebenarnya nak suruh promote juga ni. Dr. Sobri datang, boleh promote ni. Datang ke club golf UUM, club golf rekreasi UUM. Amat berpatutan, kita ada 18 lubang di sini. Kita ada facility ya. Cuma jadi members kita, kalau nak jadi member, kita pun boleh walk in saja. Boleh walk sebagai in. Guest. Ya. Ada website kan? Golf. Kita untuk boleh telefon ke club golf dan sebagainya lah. Okay. Ya. Dan saya juga nak menggalakkan lah kepada pelajar-pelajar di luar sana ya. Lepasan SPM. Yang sekarang ni sedang mengambil SPM kan? Yang ada kemahiran golf, yang nak berkecimpung dalam bidang golf sambil belajar, boleh saja hubungi kita dekat Akademi Golf Nasional ini. Dan insyaAllah kita akan menilai permohonan dan sebagainya. Dan juga kepada yang bukan atlet golf, boleh juga masuk dalam program BBA kita. Ya, menerusi macam cakap tadi lah, menerusi permohonan UPU tadi. Ya, ini pun boleh masuk ke program BBA Golf Management kita. Tu dia. Saya nak tanya jugalah, mungkin ada yang kat luar tu nak tahu, sekiranya ada yang berminat nak buat kejohanan golf, boleh tak di AGN tu? Boleh. Itulah. Boleh. Boleh cerita sikitlah kot. Boleh. Kalau sebenarnya kita bercadang
untuk menganjurkan satu program, satu kejohanan golf match play IPT. Oh, okay. Ini match play IPT pada 29 hingga 31 Mac 2021 ni, dan kita plan juga nak jemput Farah Wafi ya untuk join. Tetapi apa kan daya, sebab extension PKPB ini kita terpaksa tangguhkan delay. InsyaAllah lepas hari raya ini kita akan dapat tarikh baru, okay. Dan kita akan menganjurkan kejohanan golf match play IPT ini. Dan juga kalau ada yang pihak-pihak yang berminat ya untuk menganjurkan kejohanan golf di UUM, boleh saja hubungi Kelab Golf UC Utara Malaysia. Okay. Ya. Kita boleh menyediakan package-package pertandingan. Pertandingan. So yang kat luar sana itu untuk adik-adik yang sedang ambil peperiksaan SPM, kalau berminat dengan golf dan juga dalam masa yang sama nak akademik juga kita bolehlah apply dekat Akademi Golf Nasional. Boleh, betul boleh visit kita punya website. uumnga.uum.edu.my. Saya nak minta tolong tim AGN tu tulis kat komen tu lah website tu. Nanti semua boleh tengok kat situ. Okay, so itulah satu. Kita melahirkan atlet thinker. Menarik betul lah tu. InsyaAllah. Thinker atlet. InsyaAllah. So boleh apply untuk ke AGN dalam masa yang sama. Sekiranya ada pihak yang kat luar tu yang berminat untuk menganjurkan kejohanan golf pun, boleh juga contact AGN. Betul eh, Dr. Sabri. Dan golfer-golfer semua pun dijemput untuk 18 lubang tu. Kan? Betul ke? Coach ada tak nak cakap? Coach? Memang padang golf kita terbuka kepada semua untuk main. Untuk semua okey, kita sebenarnya dah sampai ke hujung rancangan dah ni. Bila cerita pasal golf kan, macam sekejap je, betul tak Dr. Sabri? Ya. Yeah. Cuma nak tambah sikit. Tengok kan sudah cakap dah, mesti nak tambah. Silakan. Saya terpaksa sebut juga sebab selain daripada program yang akademik ya. Okay. Yang kita buat tadi BBA Golf Management. Ifera ada mention juga tadi kita ada buat executive program. Kita buat golf lesson kepada public ya, kepada sesiapa saja di, apa-apa peringkat lah, beginner, intermediate ataupun advanced. Kita ada buat golf lessons, boleh hubungi kita. Dan kita pada masa sama kita buat juga program-program community engagement dengan sekolah-sekolah bampiran ya, memperkenalkan sukan golf dan sebagainya. Jadi hubungi kita kalau yang nak masuk belajar tempat kita, hubungi kita untuk program-program golf ya, golf lesson, klinik golf ya, dan juga program-program short program lah. Ya, so boleh hubungi untuk executive program ataupun sekolah-sekolah berhampiran ataupun pusat-pusat sukan kan. Yang kat Kedah ni pernah banyak ni. Banyak. Kalau nak buat short course dengan ataupun klinik golf pun boleh hubungi UMNGA. Yes. Nanti kita akan tulis website di sana. So dah ada lah tu. www.umnga.um.edu.my. Okey, kita dah sampai ke hujung. Ada lagi tak? Sekejap lagi lah saya bagi untuk kata-kata penutup. Okey, saya nak jemput Wafi. Wafi, mungkin ada kata-kata terakhir ataupun semangat ataupun nasihat yang Wafi nak bagi kepada adik-adik yang baru nak apply ni ataupun kepada golfer-golfers di luar sana. Silakan Wafi. Baik, so kepada golfer-golfer di luar sana yang baru untuk ambil SPM, kenapa anda kena apply ataupun menyertai latihan di Akademi Golf Nasional ni? Bagi saya sendiri, di UUM adalah satu tempat di mana bagi saya lengkap untuk seorang atlet untuk train to compete dalam competition yang lebih besar. So suasana di UUM dari segi persediaan facilities untuk latihan memang cukup sempurna dan bertaraf antarabangsa bagi saya, dan benda ni mampu untuk melahirkan atlet-atlet golf yang lebih berkualiti dan bermutu tinggi. Terima kasih Wafi. Kita doakan kejayaan untuk Wafi, insyaAllah. Firah, silakan Firah. Hello, can you hear? Yes. Okay. Okay, to those yang baru nak masuk tu, throw away the stereotype about golf being an expensive and elite sport, because now here you go, UUMNGA is trying their best
from to give you a chance, to give you a way so that you boleh belajar dan juga bermain golf sekali. So yeah, why not try? You can have the best of both worlds. Eh? Thank you Fira for joining us today. Okay, saya nak tanya Dr. Adik Sazanur Iman. Mungkin ada kata-kata perangsang ataupun untuk adik-adik yang bakal-bakal ataupun golfers kat luar sana. Silakan. Okay, bagi adik-adik yang baru nak apply dan baru nak masuk untuk pada semester yang akan datang, saya nasihatkan cuba menguruskan masa dengan lebih efektif. Bila dah masuk universiti ni semua sendiri. Mana saya pun sendiri bila saya sebagai pelajar dan atlet ni bukan senang untuk kita menguruskan masa kita untuk membagikan bagi sama seimbang antara sukan dan pelajaran agar tidak ketinggalan dengan student-student lain. So itulah nasihat saya dan kepada golfer-golfer yang luar sana yang ingin bermain di Kelab Golf Rekreasi Universiti Utara Malaysia. Saya amat alu-alukan kerana kelab golf ini sangat cantik kalau datang dan sangat enjoy dan mencabar bagi saya. Okay, itu saja. Jom kena datang lah tengok betul tak? Okay. Okay coach, silakan coach. Okay, untuk calon-calon yang nak join kami, akademi ini dia akan menambah you punya career in golf. Maybe waktu sekolah form 1 sampai form 5 you dah wakil negeri ataupun wakil daerah. Selepas tu lepas SPM you nak masuk universiti, you nak continue you punya golf, you boleh datang sini. This is the best place for you. Coach tunggu je tu. Betul tak coach? Yeah. Okey, yang terakhir sekali, orang penting ni. Profesor Madya Dr. Muhammad Sobridon, pengarah Akademi Golf. Silakan Doktor. Saya nak mengambil kesempatan lah pada pagi ini untuk mengucapkan banyak terima kasih ya kepada pihak pengurusan UUM, ya, Datuk Naib Chancellor dan pengurusan atasan kerana memberi kita support ya, untuk melaksanakan program-program yang berkaitan dengan AGN. Dan saya juga mengucapkan berbanyak terima kasih ya, kepada Kementerian Pengajian Tinggi khususnya kepada Seksyen Sukan ya, kerana memberi kita sebagai sebuah pusat kecabangan sukan golf ya, di Malaysia dengan memberikan peruntukan-peruntukan kepada kita, peruntukan kewangan, support supaya kita dapat membawa Akademi Golf ini ke tahap yang lebih tinggi ya. Dan insyaAllah dengan apa yang kita ada ya, kita sentiasa berdoa lah, kepada Tuhan supaya Akademi Golf ini dapat melahirkan thinking athletes ya, pelajar-pelajar kita boleh mewakili negara dalam sukan golf peringkat antarabangsa, pelajar-pelajar kita berjaya dalam career yang mereka ceburilah selepas meninggalkan Universiti Utara Malaysia. Ya, itu saja yang, dan akhir sekali kepada marketing department UUM Puan Azlin dan tim bekerja keras, raptai dan sebagainya. Pada hari ini kita mengucapkan berbanyak terima kasih sekali lagi memberi peluang kepada kita untuk basically showcase apa yang kita ada dekat Akademi Golf Nasional. Itu saja, terima kasih. Terima kasih. Okey. Bagi pihak marketing sekiranya ada kekurangan saya mohon maaf. Sesungguhnya yang kurang itu adalah daripada saya dan tim marketing dan yang baik itu adalah daripada Allah SWT. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat hari ini. Terima kasih kepada alumni di Webex. Terima kasih kepada Jabatan Pembangunan dan Penyelenggaraan JPP, UUMIT, Pusat Budaya Seni, tim Skimpa, tim daripada Akademi Golf Nasional, Managers Coffee dan juga Marketing Division. Jangan lupa bersiaran bersama kami Biskut Kering Kopi O untuk episod seterusnya. Sebelum saya mengundur diri, saya ingin memberi satu kata-kata daripada Zig Ziglar. If you are not willing to learn, no one can help you. If you are determined to learn, no one can stop you. Okey, sekian saja daripada saya, Norazlin Haji Abdul Jalil, Pengarah Pemasaran Universiti Utara Malaysia untuk anda semua. Biskut Kering Kopi O, sesi yang ke-19. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat. All day and all night.
stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless. Time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing